Apa kelebihan baca surah Al-Kahfi setiap hari? Ah, boleh pahala. Pahala ya? Eh, tak lebih lagi kau pahala. Pahala tak lebih lagi ke? Sekutawa demo. Pahala tak lebih lagi. Oh, kelebihan lah. Hak Nabi sebut dalam hadisnya baca malam-malam Jumaat. Nah, naka nescaya akan dapat cahaya daripada diri dia sampai ke Kaabah. Besar tak besar, luah tak luah. Cahaya yang. Cahaya ni akhirat baru nampak lah. Sini tak nampak lah. Namun ke, oh, Tok Imeh. Tok Imeh baca surah Kahfi. Apa? Oh, kapung, blackout, ceroh kapung kita. Kenapa sebut? Ceroh baca surah Kahfi ke buat kita. Ah, jangan buat lagu tu lah. Nah. Jadi boleh pahala besar di sisi tu. Eh? Satu huruf bersamaan dengan 10 pahala kebajikan. Pas surah Kahfi berapa? Nah.